Musim penuaian daun tembakau adalah suatu yang dinanti-nantikan oleh para petani tembakau di Sabah. Meskipun musim penanaman dan penuaian daun tembakau hanya boleh dilakukan 2 kali setahun, namun hasil jualan tembakau mampu memberikan pulangan yang cukup lumayan kepada para petani yang mengusahakannya. Pertanian tembakau memang tidak asing lagi bagi penduduk suku kaum dusun dan rungus di Kota Marudu. Hai kawan-kawan, jumpa lagi kita di channel Saban People. Oke, jadi sebelum ini seperti yang kamu lihat di channel kami, di playlist, ada cara-cara penanaman tembakau dan penjagaan. Jadi ada sudah komen mau minta bibit, mungkin orang dapat sudah ide macam mana mau tanam tembakau. Jadi kali ini kita jumpa lagi untuk proses terusnya, yaitu menuai. Seperti yang kamu lihat di belakang saya, mereka sedang menuai daun tembakau yang sudah matang. Kota Marudu merupakan antara daerah yang terkenal sebagai pengeluar tembakau di Sabah dan menjadi tumpuan pemborong tembakau daripada daerah-daerah yang berhampiran. Bak kata pepatah, ada gula adalah semut. Atas rahmat Tuhan ke atas buminya, tembakau sesuai bertapak di daerah Kota Marudu dan seterusnya menjadi pilihan para petani untuk diusahakan. Bagi pemborong produk tembakau, pastinya tembakau keluaran Kota Marudu adalah sesuatu yang ditunggu-tunggu. Dek kerana popularitinya membuatkan pengguna produk tembakau dan pemborong tembakau berpusu-pusu ke daerah Kota Marudu untuk mendapatkan sendiri secara langsung dari para petani-petani tembakau. Oke, seperti yang kamu nampak di tangan saya ini, daun tembakau yang sudah matang, dia tua sudah dan sedia sudah untuk dituai ini, tapi ikut urutan lah dari bawah. Jadi seperti yang ini, kamu nampak ini, dia rosak, macam ini juga. Dia belum cukup tua tapi dia rosak, jadi tua begini, gara-gara lebih hujan, bercampur hujan panas begitu semalah dia rosak. Musim penuaian daun tembakau biasanya dilakukan di sepanjang bulan Jun hingga bulan Oktober setiap tahun, bergantung kepada tempo penanaman pokok tembakau. Oleh itu, bermula penghujung bulan Mei, daun pokok tembakau yang ditanam seawal bulan Mac sudah mulai matang. Bukan sahaja daunnya sudah matang, tetapi daunnya juga sudah mencapai tahap yang paling bermutu tinggi. Di saat ini merupakan hari-hari yang paling sibuk bagi petani-petani untuk memetik daun-daun yang sudah matang, memprosesnya, dan seterusnya dijual kepada pemborong-pemborong dan pengguna tembakau di daerah Kota Marudu dan juga di luar daerah. Memetik daun tembakau yang telah matang adalah suatu proses yang sangat penting dan kritikal. Oke, untuk memetik daun tembakau kita perlu ikut urutan dia lah. Dia punya urutannya ada 4, yaitu daun kaki, daun tengah, nomor 2, dan ujung. Jadi yang paling bawah itu di bagian sini dia daun kaki tapi sudah kena buka. Kemudian daun tengah sudah diambil. Kemudian yang kita nampak di sini dia tinggal nomor 2 dan daun ujung. Jadi untuk beza dia setiap dia punya urutan itu, yang di nomor 2 dengan ujung ini yang dia punya quality paling bagus lah. Kalau untuk dijadikan rokok, nah dia paling bisa yang ujung lah. Urutan pemetikan ataupun penuaian daun tembakau yang bermula dari daun paling bawah juga dilakukan bagi memastikan daun hujung mengalami proses kematangan sehingga sesuai untuk dipetik. Oke, jadi selepas dipetik dari pokok, orang kumpul dulu di tepi macam begini. Nanti
siap, darang angkatlah sama-sama balik rumah. Ya, macam ini. Ini daun yang sudah tua, dia mulai sudah kuning. Oke, selepas disusun tadi di sana, mereka susun lagi di sini kembos supaya senang mau angkat. Biasanya ada yang pakai kereta surung, tapi tidak dapat masuk di sini tuh kereta surung. Jadi kasih masuk dulu di kembos, baru angkat sampai di sana yang itu kereta surung sampai. Baru pakai kereta surung antar di rumah. Setelah daun tembakau yang matang dipetik daripada kebun, ia dikumpulkan dan diangkat ke rumah petani tembakau bagi proses yang seterusnya, yaitu membuka tulang daun serta pasir ataupun tanah yang melekat pada daun dengan kadar yang segera sebelum ia dihiris-iris pada waktu subuh nanti. Ia bertujuan untuk memaksimumkan kualiti produk tembakau yang dihasilkan. Sekarang seperti yang kamu akan nampak ini, proses pembersihan daun daripada pasir. Sebelah kanan saya ini dia daun ujung, dia tua sudah, nampak sudah kuning-kuning kan. Yang ini sebelah kiri dia daun nomor 2, dia masih hijau-hijau sedikit. Jadi ini yang kita akan duluan proses lah nanti. Daun tembakau yang telah dibuka tulang kemudiannya disusun secara sekata dalam jumlah 8 hingga 10 helai daun dan digulung seperti ini. Oke, sekarang petang-petang sekitar jam 6. Seperti yang kamu nampak, ini daun yang kemarin, dipetik kemarin. Sudah ditidurkan 1 malam dan dia sudah sedia untuk diproses lah. Jadi sekarang proses yang kamu lihat ialah proses membuka tulang dia yang ini dan sedia untuk dilipat. Selepas selesai nanti tengah malam nanti baru kita potong. Daun yang sudah digulung kemudiannya disusun pada suatu tempat dan gulungan daun tembakau ini dikenali sebagai tangan. Tujuan daun tembakau ini digulung adalah bagi memudahkan proses menghirisnya nanti. Sewaktu musim menuai ataupun memetik daun tembakau, proses ini berjalan hampir setiap hari sehingga kesemua daun hujung tembakau habis dipetik dan diproses. Hal ini karena perbezaan tempo masa untuk daun tembakau masak di antara daun kaki dan daun hujung adalah sangat dekat. Oleh itu, petani-petani daun tembakau perlu bersaing dengan masa agar tidak ada daun tembakau yang rosak. Lembakan daun tembakau yang terlalu banyak menyebabkan petani-petani terpaksa mengupah orang luar untuk memproses daun tembakau tersebut dengan upah sebanyak Rp60 hingga Rp80 sehari. Oke, ini saya mau belajar buka tulang. Jadi boleh juga kan? Boleh, jelas. Oke, ini saya lipat satu tangan, dia punya nama. Menjelang subuh awal jam 1 pagi, petani-petani tembakau sudah mulai memproses daun tembakau yang dipetik semalam.
proses menghiris daun tembakau dipanggil oleh para petani-petani tembakau sebagai aktiviti mengoridis. Aktiviti menghiris daun tembakau dilakukan di tempat khas yang diperbuat daripada binaan kayu dan dikenali sebagai jinggak. Ketelitian adalah perlu semasa proses menghiris daun tembakau bagi meningkatkan kualiti dan mutu produk. Daun yang dihiris nipis lebih digemari oleh pengguna produk tembakau dan mempunyai pasaran yang lebih baik. Setelah daun dihiris, ia kemudiannya ditebarkan ke tempat khas yang dipanggil oleh para petani-petaninya sebagai bina rabat yang dibina daripada olahan batang bulu. Kebiasaannya, 2 gulungan ataupun tangan daun tembakau yang dihiris sudah mampu memenuhi bina rabat ini, bergantung kepada kelebaran daun tembakau dan ketebalan daun tembakau yang ditebarkan di atas bina rabat ini. Subuh ini, sebanyak 133 gulungan ataupun tangan daun tembakau yang perlu dihiris oleh para petani-petani tembakau ini dengan jangkaan sebanyak 80 hingga 100 bina rabat akan berjaya diisi. Oke, sekarang lebih kurang jam 5 subuh. Mereka sudah memproses daun tembakau ini dari tengah malam lagi, lebih kurang jam 1. Sekarang sudah mulai bekerja. Dan beginilah bentuk daun tembakau yang sudah diproses. Ya, ditebarkan di atas para-para yang dibuat daripada bambu dan sedia untuk dijemur nanti siang, lebih kurang jam 7. Nanti kita akan jemur di bawah matahari. Seawal jam 6.30 pagi, akhirnya kesemua daun tembakau berjaya dihiris dan ditebarkan di atas bina rabat. Pagi ini, para petani-petani tembakau merasa lega kerana cuaca agak baik. Faktor cuaca merupakan suatu perkara yang sangat penting di dalam aktiviti memproses daun tembakau agar daun yang telah dihiris dan ditebarkan di atas bina rabat dapat dijemur untuk dikeringkan. Sebab itu, semasa musim hujan di Malaysia, pertanian tembakau tidak dapat diusahakan dan pada masa inilah harga produk tembakau melonjak naik dan memberi napas baru kepada para petani tembakau di Kota Merdu. Oke, sekarang sudah pagi, sudah terang, lebih kurang jam 8. Dan seperti yang kamu nampak, ini adalah daun tembakau yang sudah siap dihiris halus. Jadi sekarang proses menjemur. Dan di sini ada dua label. Oke, seperti yang kita nampak, yang ada tanda di sudut ini dia nomor 2. Yang ada tanda di tengah ini dia yang nomor 1 atau ujung. Setelah senja, daun tembakau yang dijemur menjadi kering. Daun yang sudah kering kemudiannya dilipat untuk disimpan sebagai stok yang akan dipasarkan kepada pelanggan ataupun pemborong produk tembakau nanti.
Oke, ini tembakau yang sudah kering tadi, tengah hari dia sudah kering. Pas tuh petang-petang begini kita buka lagi dia begini untuk dia kasih lembab nih tembakau. Bila dia sudah lembab, kita boleh lipat sudah macam begini. Nanti sekarang kita boleh simpan sudah di tempat yang kedap udara. Oke, ini yang tadi sudah dijemur. Sekarang kita mau simpan dia. Jadi kita lipat, kemudian kita simpan di plastik atau di tempat yang kedap udara. Makin lama kita simpan makin wangi lah dan hitam. Kebiasaannya, bagi daun hujung satu bina rabat dijual pada harga Rp35 hingga Rp110 bergantung kepada jenis ketebalan dan keadaan bekalan stoknya. Sementara bagi daun tengah dan kaki pula dijual dengan harga yang lebih murah, yaitu sekitar Rp25 hingga Rp30 bagi satu bina rabat. Sementara bagi gulungan kecil bersaiz ibu jari tangan dewasa yang dikenali sebagai limpingan, dijual pada harga Rp2 satu. Meskipun pengusaha pertanian tembakau masih sedikit di Kota Mardu, namun produk tembakau berpotensi tinggi sebagai sumber pendapatan penduduk terutamanya yang tinggal di kawasan luar bandar. Justru itu, tidak mustahil pada masa yang akan datang, produk tembakau di Kota Mardu mampu dipasarkan ke luar negara dan seterusnya dapat meningkatkan pendapatan ekonomi negara. Tulang dikera sehabis tenaga, penat lelah pasti terbayar juga. Pertanian harapan negara bangsa, negeri tercinta, Sabah Maju Jaya.